Sekarang sudah tiba waktu yang dinantikan oleh semua rakyat. Hai, assalamualaikum. Nothing to watch. Hello guys, welcome and welcome back to another unboxing and review session untuk Betul tu Sajen. Hasil siasatan mendapati dia ada terlibat dengan penyeludupan siakap Langkawi. Okey, sekali lagi saya ulang. Saya telah menjual 55% share Siakap Empire kepada Megah Holding. Saya tak nak ulas lagi benda ni. Minta maaf. Terima kasih. Hey guys, welcome back to Spek Hitam. Nama aku Azri. Kepada korang yang dah subscribe channel aku, thank you so much guys. Kepada korang yang baru singgah channel aku, korang boleh subscribe sekarang, okay? Untuk video kali ni aku ada satu lighting untuk aku share kat korang, untuk aku review kat korang, which is Nanlite Litolite 5C yang ada dekat depan aku ni. So apa yang korang nampak separuh muka aku merah ni, ini datang daripada Nanlite Litolite 5C. Disclaimer, ini bukan sponsor video daripada Nanlite, tapi aku dapatkan daripada Cikgu Uluan. So shout out Cikgu Uluan sebab sudi bagi aku pinjam lighting ni. And then ada satu lagi item dekat sini. Okay, so yang ini Sennheiser XS Lav USB-C. Aku ada buat review juga. So kalau korang belum tengok lagi review ni, korang boleh klik add card kat sini ataupun dekat description kat bawah. Okay, apa yang korang tengok starting video ni tadi tu, yang drama-drama tadi tu, so datangnya daripada Nanlite Litolite 5C ni. So without further ado, jom kita tengok apa yang Nanlite Litolite 5C ni boleh buat. So aku akan buka dulu sebab aku letak dekat aku punya stand ni. So kita buka dulu. So ini dia guys, Nanlite Litolite 5C. So dia tak besar pun, aku rasa kalau dari segi sizing ni dalam lebih kurang 4 inci macam tu kot. Okay, so kita tengok dulu dekat bahagian tepi dia. Dia ada USB-C port. Lepas tu dia ada button power dekat sini. And then dekat sebelah ni ada lubang-lubang ni, aku rasa mungkin dia punya airflow kot. Aku rasa dia punya airflow ni. Alright. So dekat bahagian tepi ni dia ada button mode, button switch dengan plus minus lah untuk adjust dia punya brightness semua tu. And then dekat bahagian bawah ni dia ada tempat untuk mounting lah, untuk mounting. Let's say kalau korang ada lighting stand, so korang boleh mount kat sini. Okay. Dekat bahagian depan ni dia ada indicator lah, dia punya screen kat sini. So korang boleh tengok, korang boleh adjust melalui screen ni. Okay. Yap. Lepas tu dia ada tulis kat sini battery capacity 2400 mAh. Okay, so aku dah cuba charge. Kalau kata dia memang totally habis, flat. Lepas tu aku charge menggunakan aku punya super dart charge 65 watt. Dia ambil masa dalam 1 jam untuk full charge. Dekat atas tu ada indicator bateri. So macam sekarang ni ada nampak berapa? 5.4 hour. Kalau korang adjust dia punya dim ni, dia punya brightness ni, jadi level up sampai 100%. Contoh, korang punya waktu penggunaan tu dia akan jadi kurang. So dari segi bateri tu depends kepada korang punya penggunaan. Okay. Okay, dekat sini dia ada few mode. Kau tengok kat sini ada HSI, lepas tu ada effect, lepas tu ada menu CCT. Okay, HSI tak salah aku stand for hue saturation. Aku lupa lah I tu apa. Tapi hue saturation macam tu lah. So kalau korang nak main colour dekat sini. So untuk main colour, let's say kalau korang nak colour biru ke, merah ke, hijau ke, turquoise ke, jingga ke apa, mak nenek semua ada dekat hue ni. So korang boleh adjust lah ikut korang punya preferred colour nak colour apa. So plus minus, guna plus minus kat sini. So sebelah dia ada saturation. SAT tu saturation, korang boleh adjust kepekatan sesuatu colour. Kalau korang nak dia punya colour tak pekat, contoh biru, dia pergi ke biru paling pekat sekali, korang boleh adjust pergi ke sampai 100. Okay, kalau kau nak light, very light je, korang boleh turunkan dia punya saturation ni kepada yang paling bawah lah. So dia akan jadi macam cool color je. Okay, cool color. Okay, next kita pergi dekat effect dia pula guys. Okay, dekat effect ni ada 17 effect. In total ada 17 effect. So antaranya yang korang tengok yang awal tadi tu lah. Okay, ada dekat sini kalau korang tengok CCT pulse, hue pulse, storm, police car, TV, paparazzi, candle fire, disco, bed bulb, firework, explosion, welding, hue loop, CCT loop, in loop,
CCTV flash, Hue flash. Banyak gila guys. Memang banyak gila. Memang banyak gila. Aku tak go through semua efek lah sebab nanti video ni akan jadi panjang. So aku nak cerita kat korang, Litolite 5C ni very flexible sebab dia dekat sini pun dia ada magnet. So contoh kalau korang nak placekan korang punya lighting ni, just yang dekat ada besi lah, okay? So korang boleh place macam tu. Macam aku cakap awal-awal tadi tu, dekat bawah ni dia ada tempat untuk mounting tau. So kalau korang ada lighting stand, korang boleh mount dekat lighting stand tu dan boleh adjust lah dia, korang punya angle macam mana. Lagi-lagi kalau korang ada yang ball head macam ni, okay? Ada ball head ni lagi mudah untuk korang adjust dia punya position, angle dia macam mana. Nak tilt up, tilt down ke, 45 degree ke, 70 degree ke. So sangat mudah lah kalau ada ball head ni. Alright, so waktu bila nak gunakan dia punya diffuser ni, okay, aku tutup aku punya lampu dulu lah. Okay, aku tutup aku punya lampu dulu. Okay, so sekarang aku dekat mode CCT, level brightness dia kosong. So aku akan naikkan jadi 1%. Ini 1%, 2%, 3%, 4%, 5%, 6, 7, 8, 9, 10. Ini 10% guys. 20%, 30%, 40%, 50%, 60, 70, 80, 90, 100. 100 guys. So aku akan pakai diffuser ni. Nah, kan beza tu. So korang boleh nampak beza dia. So bila ada diffuser ni, dia akan lebih softkan korang punya efek dekat muka tu. Macam tu. Okay. Way better ada diffuser daripada direct. So in conclusion, Nanlite Litolite 5C ni memang powerful gila. Sumber pun dia kecil tapi mod dia banyak, function dia banyak, features dia banyak. Korang boleh buat korang punya content berbagai-bagai lah. Korang nak buat short film pun boleh sebab ada efek macam-macam kat situ. Lepas tu korang kalau korang nak buat korang punya background lighting pun tak ada masalah. Untuk content product review pun tak ada masalah. Yap guys, aku rasa aku akan dapatkan juga Nanlite ni sebab sekarang ni aku tak ada RGB light langsung. Aku pakai tube light ni, aku beli kat Shopee, murah je. Satu colour je, memang tak boleh tukar. Lepas tu aku ada ring light ni. Aku ada RGB, ada strip RGB tapi aku letak dekat aku punya meja sana tu, dah fix kat situ. So aku memang tak ada yang portable RGB light yang aku boleh place kat mana-mana. Okay, so aku rasa aku akan dapatkan juga RGB light ni daripada Nanlite ni. Kalau korang berminat nak dapatkan dia, harga dalam lebih kurang range dalam 300 macam tu. So kalau korang berminat, korang boleh klik link dekat bawah. Aku ada sediakan link dekat bawah. Syap, very powerful one. Okay guys, aku rasa itu saja untuk video kali ni. Okay, again thanks to Cikgu Ulwan sebab sudi bagi pinjam aku barang-barang ni untuk aku buat review dekat korang. Okay, kepada korang yang belum lagi subscribe Cikgu Ulwan, pergi subscribe Cikgu Ulwan. Aku ada sediakan link dekat bawah, pergi direct dekat Cikgu Ulwan. Kepada korang yang masih lagi ragu-ragu dari segi shooting, editing apa semua tu, korang boleh belajar dengan Cikgu Ulwan. Aku secara indirectly pun aku dah belajar dengan dia sampai aku tahap ni. Kepada Pixels, kalaulah ternampak video review daripada Spek Hitam ni, sudi-sudikan lah ya. Okay guys, kalau korang suka video kali ni, korang boleh like, korang boleh komen, korang boleh share. Sampai kita jumpa lagi di next video guys. Assalamualaikum dan bye-bye.